Terengganu lanjut tempoh lesen motosikal percuma. Kerajaan negeri bersetuju melanjutkan tempoh program lesen motosikal Terengganu Sejahtera LMTS 2019 yang sepatutnya tamat pada 15 Mei 2020 yang lalu dengan memanjangkannya sehingga 31 Ogos 2020. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Negeri, Wan Zukairi Wan Abdullah berkata, ia ditetapkan beberapa faktor disebabkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang bermula 18 Mac lalu. Bila berlaku PKPP yang pertama dan kedua itu sedikit sebanyak menghalang ataupun menyukarkan peserta untuk pergi meneruskan ataupun pergi untuk memulakan fasa 1 dan fasa 2 dalam program lesen motosikal Terengganu Sejahtera yang lalu. Jadi oleh itu kita telah pun bersetuju untuk melanjutkan tempoh sehingga 31 Ogos 2020. Artinya kita ada tempoh bermula daripada sekarang sehingga Ogos kurang lebih 2 bulan lebih lah, lebih kurang 2 bulan setengah. Dan saya menyeru yang pertama kepada semua peserta-peserta lesen motosikal Terengganu Sejahtera 2020 yang telah pun menerima surat tawaran untuk menjalani ujian dan seterusnya ujian dan juga fasa yang kedua untuk program ini supaya dapat berbuat demikian secepat mungkin. Beliau berkata demikian pada satu sidang media di pejabatnya di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Beliau memaklumkan sehingga hari ini jumlah peserta yang masih belum menyempurnakan program LMTS adalah seramai hampir 7,000 orang merangkumi semua daerah.